Okay guys, assalamualaikum and good morning YouTube. Okay guys, so saya baru saja beredar daripada Route 77 kali di Kuala Lumpur. Nak tahu apa saya buat? Nak kena the channel of apa? The life of Bob YP. Saya vlog dalam English tadi. So saya tunjuk dekat orang apa yang saya nak buat untuk motor saya ni, apa yang saya dah beli dan tinggal nak pasang je. So basically saya dah order backrest daripada Kuriakin. Lepas tu saya tunjuk saya punya air cleaner yang heavy breather elite daripada Screaming Eagle. Lepas tu ada 2-3 barang lagi tapi saya tak tunjuk lagi dalam video. So sekarang ni disebabkan Kuriakin punya backrest tu, dia punya adapter dia color chrome. So saya tak nak ada chrome banyak-banyak kat motor saya ni. So apa yang saya buat sekarang ni, saya nak ke Chan Sau Lin. Saya nak hantar pergi buat powder coating. Seram kadang-kadang rasa macam lepas. Hari ni saya bersama Angga Rumzi dan juga Den Soya. Sekarang nak ke Chan Sau Lin. So hari ni punya aktiviti okay. Motor saya ni gegar sangat ni. Nak tahu kenapa dia gegar? Pasal dia sekarang ni jalan satu silinder. Dia automatic benda tu. Saya dah on kan. So tiap kali berhenti bila bawa, bila enjin dah panas, dia terus akan matikan satu silinder. Satu silinder je hidup. Supaya yang paling dekat dengan saya ni tak jalan, supaya tak adalah saya panas. Ramai yang suka punya tengok video si gajah ni. Saya pun memang tak habis-habis lagi running in. Itu yang hari-hari saya bawa. Pasal saya kata nak servis awal pun diorang tak bagi. Diorang kata tak boleh. Minimum pun dalam 1,200 ke 1,300. Pasal nak kena betul-betul dah masak, baru diorang akan bagi first service. Ataupun 6 bulan lah. Tapi takkan 6 bulan tak sampai 1,000 lagi ya. Teruk sangat tu. Betul-betul tak right. Jadi sekarang ni tengah jalan-jalan pakai hari-hari, rasa panas sana sini. So apa boleh buat? Kita hadap je lah kan. Bawa slow-slow nak jalan jauh-jauh tak boleh. PKPB. So kita menghormati lah juga. Tak ada nak pergi mana-mana kan. Kadang-kadang memang tempat tu tak ada roadblock. Tapi entah, kalau kata nak buat video pun mesti orang kecam ya. Tak ada duduk rumah ke. Macam sekarang ni saya ni memang senang bekerja. Ke sana, ke sini. And then balik lah. Tapi saya jarang lah nak pergi lepak ke tempat orang ramai-ramai. Settle yang saya punya kerja, saya terus balik. So sekarang ni nak ke Chan Sau Lin. And then tengok lah lepas ni kita ke mana pula. Sekarang ni nak layan lagu pula. Layan lagu The Unwanted, Masih Ada Rindu. Okay guys, so sekarang ni dah sampai dekat kilang Sadur Electric, Malaya Electroplating. So nak hantar benda ni lah, kita buat powder coating. Jom lah. Hai. So sampai sini kita nak kena scan dulu. Hai, apa khabar? Sorry ya, saya ada buat video sikit. Sedang ada store motor. YouTube. Sorry lah. Saya vlogger, YouTuber. So, promote kita punya. Ah, sebentar. Ah, tangkap dia tambah masuk kamu. Tak ada. Tak masuk pun. So, saya hantar ini buat. Tak apalah, you paling experience masa sini. Saya selalu pun restore sama you. Okay. So, ini saya nak powder coat. Glossy black. You taruh YouTube ah? Ya. Ini macam dah ni ke Tinder mirror surface ah. Ya, Sandong ada di Thai. Mana cantik oh, lagi mau powder coat ah. Saya mau powder coat lah. Nah, ini dia Tinder. Ini plan ah. Mirror surface ah. Ya. Anja, apa mau tengok orang punya tu. Kita tengok cantik. Yalah, you orang buat chrome kan. So dia punya pun cantik. Yalah. Saya nak gloss black lah powder coat. Gloss black je. You tengok ini color kilat lah. Kilat lah. Macam ni.
Ya pun mata pun tak nampak sangat ni. Okey lah, glass black lah. Ada barang tu silap, sudah dia tengok lah. Tapi dia ini barang sudah pakai ni awak. Sport dia pun dia boleh buat tu, power kot tu. Skru ke apa semua boleh. Okey lah, boleh lah. Boleh. Ini colour lah, ini colour. Ngam. So, berapa agak-agak ni? Ini lah. Dua. 40 lah, you palu. Dua, 40. Okey, ngam lah. Berapa lama siap? Berapa? Next week lah. Besok kita tak ada kerja. Okey. Next week lah, cepat mungkin. Okey. Kasih contact number, please. Okey. 017. Dulu you ada banyak. Ada banyak dulu. Dululah. Okay guys. Oh, semua Hali punya geng. Sekarang Hali lah. Group lah. Dulu Adi. Sekarang Hali. Ada group punya lah. Ada. Saya pergi highway lah. Dulu lah. Yalah. Dulu MCU macam mana. Saya highway war. Saya tengok mahanya semua motor satu group. Oh. Yalah. Rumah Hali. Memang ramai. So, okay. Dulu ada group punya lah. Ada? Yalah, banyak. So you guys can see in here, they are specialized in chrome and also powder coating. Don't worry. So basically now we're here, so there's a varieties of powder coating to select from. There's plenty of color from white until like rough surface. Okay, so my choice is black. This is what I'm gonna get for the bracket. All right. So okay, if you guys want to do any powder coating or chrome, you can guys come to Malaya Electro Plating at Jalan 5. Makan apa? Apa sekali? Nampak? Oh. Angah tak nak makan. Mestilah nak makan. Angah ada salad. Oh, ada salad ni dalam bob. Ada salad dalam bob. Jadi apa ni? Panas gila ni. So okay guys, so kita nak gerak dah. Nanti apa-apa saya sambung. Dia dah lapar, dia nak pergi makan dekat kedai Amoy. So okay, nanti tengok apa yang berlaku hari ni. Baru layar shadu sikit. So ke mana belakang lah? Belakang? Aku tengah pakai handbrake. Sekarang ni pakai handbrake. Tapi dia nak kena ada dalam gear. Lepas tu nak kena tarik kelas. Dia takkan bagi dua-dua tangan lepas. So guys, sekarang ni bawah ni bukit eh. So sekarang ni saya tak tekan brake, handbrake tekan on. So kalau kata saya nak habiskan handbrake tu, saya nanti pura minyak je. Apa dia jalan ni lah. Tapi kena tarik kelas. Kena ada dalam gear. Oh, dalam gear. Kena ada dalam gear. So kalau kata just sekarang ni nak bebaskan tangan ni boleh lah. Tapi kalau free gear tak boleh lah. Ha? Dalam free gear tak boleh. Dia panggil ni heel assist lah. So okay guys, itulah dia contoh cara nak buat tarik handbrake heel assist. Dia nak kena ada dalam gear. Dia takkan bagi dua-dua takkan lepas ni. So kalau saya prefer boleh lepas tangan lah kan. Tapi itulah, itu cara dia. So okey, jom. Kita sekarang ni nak on the way ke kedai Amoy di Taman Saga. Dia Soya nak tapau, Angah Romzi pun nak tapau juga. Diorang memang makan situ hari-hari. Dia suka lauk best-best kat sana. Okey guys, so sekarang ni dah sampai area Taman Melur. Kita nak ke kedai Amoy untuk makan tengah hari. Bukan saya lah, Din Soya. Saya masih lagi tengah diet. Berat saya dah 102.9. Mula diet 111.9.
So dah hampir 12 10 kilo dah turun. So hari ni saya tak pasti dia buka ke tak. Kita tengoklah. Dan Soya memang selalu makan. Dia selalu makan di kedai Amoy. Dah sampai dah. Yeah. Okay guys, so sekarang ni kita dah sampai di kedai Amoy. Kedai Amoy nasi lemak, tapi bukan nasi lemak, nasi campur. So boleh tengok macam-macam lauk juadah yang ada. Alright. Saya bersama dengan Romzi. Eh, salad mana salad? Kak, Angan nak apa? Lemon tea, ni ais lemon tea. Boleh? Boleh. Cawan mang, eh bungkus. Nak bungkus. Dia lemon tea, saya Nescafe ais. Eh tak nak, nak Milo ais. Sorry ya. Saya saya macam mesin lah kertas. saya satu orang nak. Hai bos. Eh, kena pakai wajib. Saya pakai. Toki. Saya pun tak boleh sebab saya minum. Okey. Okey, saya nak. Alah, saya nak sayur ni. Masuk je, tak apa. Masuk je. Cubi kan. Okay guys, minta maaf guys . Tadi bateri boleh habis pula, saya tak perasan. So inilah lauk saya. Mula-mula dah ambil ikan tenggiri masak sambal dengan pucuk ubi apa labu. Sekali tak boleh tahan dia punya ayam goreng. Ambil sekali ayam goreng bersama tempe goreng. Saya second round. Mana ada bah. Okey lah, jom nak makan dulu. Ini hari makan kau-kau ni. Inilah kebahagiaan. Tak boleh lah. Inilah kebahagiaan. Wah, sekarang makan salad . Resah ni. Resah. Angah sekarang makan salad tu. Patutlah tadi dia tak nak tampau kat Amoy. Pandai dia. Tak pengah. Gulang lah . 100 lah. Puyuh ni? Puyuh. Bayangkan.